Kerajaan menyasarkan 1.2 juta rakyat Kelantan akan selesai menerima suntikan vaksin sekaligus mencapai tahap imuniti kelompok Oktober depan. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK Khairi Jamaluddin berkata, sasaran itu berdasarkan perkembangan positif sambutan rakyat negeri ini yang semakin baik. Beliau menjelaskan kini setiap hari 12,000 orang telah menerima suntikan vaksin dan bermula Julai depan, Kerajaan Kelantan akan menggiatkan lagi usaha untuk mencapai 30,000 orang penerima suntikan setiap hari. Bagi merealisasikan hasrat itu, Kerajaan Persekutuan akan menghantar 550,000 dos vaksin bulan depan. Dengan semua kapasiti ini, saya percaya dan yakin bahawa insyaAllah kalau bekalan vaksin itu sampai, kita akan dapat selesai suntik populasi dewasa di negeri Kelantan ni lah. Kita letak sasaran yang ambitious sikit, mungkin Oktober, ya. Oktober. Kita cuba Oktober di Kelantan dengan kerjasama dan kepimpinan yang makmur mungkin besar. Beliau ditemui selepas menghadiri mesyuarat CITF peringkat kebangsaan dan Kelantan yang dipengerusikan Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob di Kota Baru. Khairi turut merakamkan ucapan tahniah kepada Kerajaan Negeri Kelantan kerana berjaya melaksanakan pelbagai strategi bagi memudahkan orang ramai khususnya warga emas mendapatkan suntikan vaksin termasuk program outreach dan vaksin bergerak. ...42% daripada penduduk Kelantan dewasa telah berdaftar. Jadi program outreach dan pendaftaran manual ini sangat penting sebab ada dalam 58% yang belum daftar lagi. Yang mana kita bagi saja, lepas tu kita masukkan nama dalam sistem. Jadi tidak ada birokrasi, tidak ada masalah syarat mahu sejahtera dan sebagainya. Ya, ini persepsi yang main di sana memang tak ada lagi dah. Banyak negeri dah menjalankan program hybrid. Yang mana ada Mai Sejahtera, kita bagi janji temu. Yang tak ada, kita terus suntik. Ya, ini sedang dilaksanakan di seluruh negara buat masa ini. Dalam perkembangan sama, beliau berkata kerajaan telah meluluskan dua jenis vaksin COVID-19 yang hanya memerlukan satu suntikan dos, iaitu CanSino dan Johnson & Johnson yang akan diterima pada Julai nanti. Sebahagiannya akan dihantar ke Kelantan termasuk pos-pos orang asli. Dalam pertemuan itu juga katanya kerajaan negeri mencadangkan 5 pusat pemberian vaksin PPV awam baru dibuka antaranya Bacok, Kota Baru, Pasir Mas, Macang dan Kuala Krai.